Di Terengganu, dua mayat ditemukan di dua lokasi berbeza malam semalam. Satu daripadanya ditemui kurang daripada tempoh 24 jam, manakala satu lagi lebih daripada 72 jam. Mayat pertama, seorang lelaki 48 tahun ditemukan terbaring di dalam kebun di Kampung Bukit Cempaka, Kuala Nerus, kira-kira 50 meter dari rumah mangsa. Mayat ditemui jam 7 malam semalam selepas kakak mangsa mendapati adiknya tidak pulang ke rumah selepas menunaikan solat asar di masjid. Mayat dibawa ke Hospital Sultanah Nur Zahirah, Kuala Terengganu untuk proses bedah siasat. Sementara itu, satu lagi mayat ditemui di Kampung Sungai Rengas di Kuala Terengganu secara tidak sengaja oleh orang awam jam 9.30 malam semalam. Mangsa yang berusia 39 tahun dipercayai meninggal dunia lebih daripada 3 hari berdasarkan keadaan mayat yang mula membusuk. Pengecaman mayat disahkan oleh isteri mangsa berdasarkan pakaian mangsa dan percaya suaminya maut akibat serangan jantung. Mayat turut dibawa ke hospital sama untuk tindakan lanjut. Setakat ini, kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut.